guys, korang yang berminat nak jual template resume dekat Shopee, tengok video ni sampai habis, okey? Mudah gila. Assalamualaikum. Hai korang. So, sebelum kita start video kita, aku nak tunjukkan korang berapa yang aku dapat hanya dengan menjual resume sahaja. Memandangkan bulan 5 ni tak habis lagi, so kita review pendapatan aku jual resume pada bulan lepas, iaitu pada bulan April ataupun bulan 4. Jom tengok berbanyak yang aku dapat dengan hanya menjual resume sahaja dalam tempoh sebulan. Yang ni anggaran ni tau, setiap bulan mungkin lain-lain pendapatan yang aku dapat. So, anggaran yang aku dapat pada bulan lepas adalah sebanyak RM271.24 dengan meniaga resume sahaja, guys. Ha, memang tak banyak tapi mudah nak dapat. Annyeonghaseyo. Assalamualaikum. Hai korang. So guys, aku rasa video ni aku nak cerita pasal pengalaman aku. Bukan pengalaman aku lah, boleh lah kata pengalaman aku berniaga online di Shopee. Okay guys, sambil-sambil tu aku nak makan lah. Ini takoyaki leleh. Aku pernah buat video pasal takoyaki leleh hari tu. Memang sedap guys. Tengok aku beli lagi. Tak tipu, sedap. Yang ni set mesti RM10 dapat 12. Tengok ni. Menangis ke idok tengok. Menangis ke idok. Sedap gila. Mok. Tak terdekut meleleh. Ada sos black pepper, sos mayonis, sos cili, cheese. Dia ada banyak, ada takoyaki udang, ayam, ketam, sotong. So, yang ni aku minta campur-campur. Harga sama sahaja, okey? Ada RM5, ada RM12, ada RM25, okey? Okey guys, bismillahirrahmanirrahim. So, antara benda yang awal-awal aku meniaga ialah resume. Kalau kau perasan, bismillahirrahmanirrahim. Setiap kali aku buat video, hujung tu aku akan promote kan. Siapa nak beli resume, meh contact aku. Okey guys. Okay, meniaga resume mudah gila, especially for those yang dah ada Shopee. Kan kau selalu shopping kan kat Shopee. Apa kata kau tukarkan shopping kau kepada shopper pula. Kau menjadi jurujual dalam Shopee tu. Okay, resume ni antara benda yang pertama lah. Awal-awal yang aku jual dekat Shopee tu sangat mudah. Okay, aku mulaga start masa aku asasi. Okay, masa tu kan boring sangat tau. Sebab nak balik rumah setiap minggu macam penat gila. So nak jalan-jalan pun kawan-kawan aku bukan suka jalan-jalan sangat. So mostly kita lepak-lepak kat library. Yang budak-budak niat kita lepak-lepak library lah. Lepak-lepak kat kantin, makan-makan, gosip-gosip kan. So memang jarang keluar. Nak keluarkan pergi Mid Valley je lah. Mid Valley, Sejamik, apa tu, Pavilion, pergi apa tu, Times Square, tempat-tempat kat SCC, tempat-tempat macam tu je, okay. So kalau kita malas sangat, penat, memang tak keluar lah. So dekat situ lah aku start nak cari duit, okay. Nak belajar cari duit dengan harapan aku boleh shopping lagi banyak. Ah, okay, masa aku belajar dulu, asasi tu aku memang sponsor lah. Aku disponsor oleh 1MDBR yang tengah isu Najib tu kan, betul. Aku tak tipu, memang aku disponsor oleh 1MDB lepas SPM. Lepas aku kerja KFC, okay, video-video baru ni aku buat, aku boleh kerja KFC tu. Aku belajar sementara aku tunggu result apa tu? Ala yang UPU tu kan, aku dapat tawaran ke asasi Universiti Malaysia. Tapi sebenarnya aku nak belajar dekat UIA, aku nak ambil undang-undang. Tapi aku dapat UM pula, Asasi Sains Hayat. Basically kita belajar macam sains, matematik, fizik, kimia, biologi, benda ni. So mostly kepada fokus kepada biologi lah. Okay, aku dapat tawaran yayasan, bukan yayasan ni, buat MDB tau. Yayasan lah, Yayasan Malaysian Berhad, 1MDB tu. Kemudian 1MDB tu, kalau aku dapat result yang baik, aku boleh dia dapat sponsor untuk degree. Alhamdulillah, asasi aku, result aku agak baik. Kemudian
dapat teruskan bisnes suatu sampai habis degree. Okay, so daripada asasi sampailah degree aku boleh dikatakan percuma. Boleh dikatakan percuma untuk yuran je lah. Yuran percuma. So dari segi makan-makan, shopping, keperluan asas aku nak beli sendiri lah. Tapi dia bayar dari segi yuran, alhamdulillah kerajaan bayar lah melalui yayasan YMDB tu. Okay. Okay. Aku senang je nak main kat Shopee ni. Korang just upload dekat Shopee, kemudian kau tekan selalu boost. Okay, for those yang nak meniaga kat Shopee, aku boleh ajar meniaga resume lah ya. So nanti insyaAllah end of the aku akan buat link kat Telegram yang mana korang boleh join untuk jual resume. Tapi korang kena beli resume tu dengan aku. Gitu konsepnya. Okay, kau beli resume tu dengan aku dengan harga RM10. Okay, dengan harga RM10 resume tu kau dapat, kau boleh guna untuk diri kau dan kau boleh guna untuk jual. Tak rugi pun RM10 tu guys. Kalau kau letak RM15, dua customer dah boleh cover dah RM10 tu. Betul tak? Tapi kalau kau buatkan resume untuk orang tu, lagi kau kena charge lagi mahal lah, RM50 ke RM40. Aku jual template je, sebab tu aku jual murah-murah RM5, RM4.90 je, sebab tu murah. So, kau yang berminat untuk meniaga dekat Shopee, resume, nanti korang just join link kat Telegram tu, aku akan bagi. Tapi dengan syarat, kena beli dulu resume dengan aku. Link dekat bahagian description, okay? Beli kat Shopee dulu, kemudian baru aku masukkan korang dalam Telegram tu. Nanti kita chat-chat dekat Shopee lah, senang. RM10 sahaja. Dan kau boleh dapat resume tanpa had. Maksudnya, kau boleh guna resume tu banyak kali, kau boleh edit banyak kali. Dan kau boleh jual. Di samping kau gunakan untuk kejayaan kau, untuk dapat kerja, resume tu juga boleh mendatangkan pendapatan sampingan untuk kau. Tak nak ke? Asyik shopping je, apa kata kau jadi shopper pula kat Shopee, okay? Okay guys, okay, aku akan stop sampai sini. Korang tengok dua video ni bagaimana kita nak meniaga dekat Shopee, okay? Okay guys, mula-mula korang pergi dekat Telegram. Nanti bila korang dah bayar duit RM10 tu, akan aku masukkan korang dalam Telegram ni. Kat sini korang boleh nampak pelbagai jenis informasi ataupun detail-detail yang kau perlukan untuk korang jual resume. Mudah je guys. So mula-mula korang upload dulu gambar-gambar ni dekat dalam kau punya gallery, photo gallery. Kemudian kau copy paste bahagian description ni supaya kau boleh letakkan dekat bahagian description Shopee nanti. Tapi ada benda yang perlu diubah suai, nanti aku tunjuk ya. Kemudian kau pergi dekat bahagian Shopee kau, dekat bahagian me tu, nampak tak? Me tu atau saya. Kemudian pergi dekat my shop dan add product. Kemudian kau add foto lah. Pergi kat gallery foto kau tadi tu, kemudian masukkan satu persatu untuk dapat lebih cantik lah korang punya resume. Macam tu senang je guys. Kemudian ada lagi gambar-gambar yang korang boleh upload kalau korang nak. Macam aku upload je sebanyak mana yang boleh, sebab percuma, korang pun dah bayar kan, why not korang gunakan sebaik mungkin. Okay, kemudian korang namakan produk korang ni. Untuk mendapatkan lebih sambutan, korang kena letak promo. Sebab pembeli ni memang suka sangat promo, semasalah aku. So letak je promo, harga promo raya resume, latest resume 2021. Bukan resume tau, template resume. Korang kena betulkan tau, promo raya latest template. Kita jual template resume, bukan resume. Kalau jual resume, korang kena buatkan semua diorang punya detail-detail. So tak, sebab nak buatkan detail-detail diorang tu, korang kena charge lebih lah. Aku tak nak buat. Kalau korang nak buat, korang boleh cubalah. Okay, okay, untuk cover letter tu satu je tau, bukan dua. Nanti korang betulkan, nanti aku betulkan lah, don't worry. Kemudian korang follow je step-step ni, okay? Nak selamat, follow sahaja step-step ni.
Okay guys, untuk bahagian shipping ni, make sure korang letak zero shipping je, free shipping. Maksudnya apa tu, free shipping lah. Korang setkan dekat bahagian free shipping, I will cover the shipping fee. Okay, sebab korang just email je, korang bukan yang post-post email pun kan. Korang just email saja, kau tak perlu post pun resume-resume ni. So make sure free zero shipping. Okay, benda ni pun menarik perhatian customer, sebab customer pun suka free shipping item, betul tak? Okay, lepas dah siap semua benda ni, korang boleh tekan publish. Kemudian kau pergi tengok balik dekat bahagian bawah ni, check balik sama ada produk-produk yang korang telah upload ke dalam Shopee ni untuk dijual tu betul ke tak. Takut harga tersalah tulis, description tersalah tulis. So make sure betul, barulah customer tak banyak tanya. Untuk permulaan ni, aku suggest korang nak jual resume, korang letak harga yang murah-murah dulu. RM1 ke, RM2 ke, tak apa. Sebab apa, bila dah ramai customer beli, dah ada rating, baru letak harga yang mahal. Okay, next, lepas customer dah bayar, korang masukkan tracking number. Tracking number tu nanti aku sediakan dekat bahagian Telegram, sebab kita perlukan fake sahaja, fake tracking number, sebab kita bukannya nak post barang, betul tak? Korang pergi kat email yang korang simpan resume korang kat mana. Okay, okay, macam aku dekat bawah lah sebab aku dah meniaga lama dah kan. Pergi dekat bahagian resume tu, tekan. Okay, dekat dalam resume ni, bila kau bayar RM10, benda ni lah yang kau akan dapat. Benda ni lah yang kau akan dapat bila kau bayar RM10 tu. So kau nak meniaga pun senang, ada video, ada resume. Tapi resume ni guys, customer kena unzip tau, baru boleh buka. Kemudian kau masuk ke alamat resume tu, alamat email customer tu dekat kepada tu. Senang, dah siap, itu sahaja. Ha guys, alhamdulillah, makanan pun dah habis, perut pun dah kenyang. So begitu je lah, simple je step dia. So korang yang berminat untuk jadi aku punya, bukan dropship lah, untuk berniaga resume, senang je. Korang pergi dekat bahagian description, ada link resume Shopee tu kan. Korang chat aku dekat sana, kau cakap kau nak berniaga resume. Okay, sebab resume dalam link tu dia tak boleh access, maksudnya kau tak boleh jual. Dia ada minta password. So kalau korang cakap dengan aku kau nak jual resume, nanti aku markupkan harga dia jadi RM10. Kemudian baru kau boleh jual. Kalau kau beli yang RM4, yang RM5 lebih tu kau tak boleh jual. Kau cubalah. Okay, kalau korang berminat, nanti lepas kau dah beli dekat Shopee tu, aku akan bagi link dekat Shopee tu lah. Aku akan bagi link Telegram aku dekat Shopee tu. So korang boleh jadi aku punya, orang kata bukan agent lah, jadi macam sahabat, macam mana, Partner in crime. Okay lah, aku akan teach korang bagaimana nak meniaga resume dekat Shopee. Mudah sahaja. Okay, meniaga resume je tau, meniaga benda lain aku tak nak ajar, just resume sahaja. Okay, okay guys, video kita sampai je sahaja. Thank you for watching. Maaf sangat atas kekurangan. InsyaAllah jumpa lagi. Dan jangan lupa guys, jangan lupa untuk tekan tu subscribe, like dan share. Assalamualaikum. Bye.